Okay guys, selamat malam guys. Dalam rancangan aku kembali. So, aku ada beli flavor baru. Flavor nasty lagi. Ini nasty. Flavor grape apple. So, aku akan unboxing dia. Sebab baru beli dia. So, ni dah kali ketiga aku beli. Satu hari aku beli mango peach. So, flavor tu dah habis. So, aku beli lagi satu. Dia bagi hitam premium macam biasa. Bau memang sedap. Aku dah agak dah. So, tak boleh lenyak dia. Ni premium ni, mahal ni. Warna hitam bro, hitam baik ni ha. So orang cakap apa, kita kena try dulu macam mana. Buka dulu, kita tengok tadi dia macam mana kan. So kita tengok dulu tadi dia. So ni tadi dia. Alamak, terbaik lah tadi dia. Hitam premium baik bos tu ha. Terbaik tu. Ini memang terbaik. Nice. Serius nice gila. Yang ni aku akan unboxing. So ni dia grape apple. Oh lah awak babe, grape apple dia ha. Grape apple awak siap. Baik. So yang ni kita buka dulu atas dia macam biasa. So ya, yeah. Try dulu. Kita hisap dulu. Sangatlah syahadu babe. Syahadu. Grape apple sedap. Nice. Memang kurang manis. Rasa kick. So korang boleh dapatkan nasty di mana-mana kedai vape dengan pendekatan, okay? Alright. Watch out dulu. Jumpa next time yang akan datang. Bye bye.